Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim alaihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Dengan kuasa izin Allah, kebesaran Allah, kita berada di penghujung Ramadan, dan pada hari ini kita berada di rumah yang berbahagia Puan Haja Jamalia Baba. Alhamdulillah, dengan satu misi yang cukup mulia, yang cukup tinggi di sisi Allah. Mereka datang ke hadapan untuk menjadi seorang mukminat, agar Allah terima iman kita dan mereka. Amin ya rabbal alamin. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama Ramadhana bil imani wa ihtisaban, ghufira Allahu ma taqaddama min dhanbi." Hadis sahih muttafaqun alaih, yang dibaca di semua masjid-masjid, di surau-surau, tapi tidak pernah menerangkan hakikat, ilmu, hikmah, nur dan rahsia daripada hadis ini. Kebanyakannya tempat mereka hanya menguraikan terjemah ataupun penjelasan, tapi tidak pernah mengupas ilmu daripada hadis ini, tidak pernah mengupas hikmah daripada hadis ini, tidak pernah mengupas hakikat kebenaran daripada hadis ini, ataupun rahsia daripada hadis ini, ataupun cahaya nikmatnya hadis ini. Subhanallah. Sabda Nabi, "Man qama Ramadhana", siapa yang mendirikan Ramadan dengan iman. Siapa yang tidak mendirikan Ramadan tanpa iman? Subhanallah. Cuba kita soal, siapa yang puasa bermakna dia beriman kepada Ramadan, tapi tidak tentu dia beriman kepada Allah. Subhanallah. Lihat, perhati hadis ni. Man qama Ramadhana bil iman. Siapa yang puasa, siapa yang tidak puasa tanpa iman. Semua puasa, dia beriman kepada Ramadan, dia beriman kepada syarat-syarat, hukum-hukum Ramadan, itu sebab mereka beriman. Sekarang soal ni, adakah kita mengikut hadis dan perintah Allah atau tidak dalam 25 Ramadan yang telah kita lalui? Minta maaf, tidak ada. Tidak ada. Sebab man qama Ramadhana bil iman, dia kata saya berpuasa di dalam bulan Ramadan ini, saya isi dengan solat. Solat itu Islam. Yang Nabi kata iman, isi dengan iman. Siapa yang mendirikan atau mengisi Ramadan mereka dengan iman. Saya puasa, puasa Islam, bukan iman. Saya buat zakat banyak-banyak di bulan ini, Islam. Saya banyak berdermah dan sedekah di bulan ini, Islam. Saya banyak bagi orang buka puasa, Islam. Apa sahaja yang zahir adalah Islam. Saya pergi umrah bulan ini, Islam. Sebab umrah adalah sebahagian daripada haji. Saya buat haji, Islam. Jadi mana iman? Maknanya kita tidak pernah daripada awal Ramadan hingga ke 25 Ramadan ini mengisinya dengan iman. Allahu Akbar. Makna dah sia-sia Ramadan ini tidak mengikuti kehendak Allah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab sabda Nabi, "Man qama Ramadhana bil iman", kemudian berihtisaban pula tu. Ada ulama mentafsirkan ihtisaban artinya memperhitung apa yang kamu telah buat, tidak perhitungan ke atas iman kamu. Allahu Akbar. Jadi apa yang kita perlu isi untuk mengisi Ramadan ini penuh dengan iman wa ihtisaban, agar Allah ampuni segala dosa kita di dalam bulan Ramadan ini. Ini satu soalan yang besar. Alhamdulillah, sejak sebulan, sejak 25 hari yang lepas, kita telah mengisi Ramadan kita penuh dengan iman tiap-tiap hari.
Alhamdulillah, sebab kita telah diajari tentang ilmu iman, ilmu yang tertinggi di dunia ini, iaitu ilmu kalimah la ilaha illallah. Kita telah mengisi dengan ihtisaban. Kita sedar atau tidak, kita telah diisi dengan ihtisaban. Kita tahu, walaupun kita mengamal 20 rakaat, subhanallah, khusyuknya solat kita ringan, tak rasa 20 rakaat, lalu dalam 15-20 minit kita tak laju. Tetapi ini janji Allah, apabila kamu mengisi Ramadan, kamu tarawih kamu dengan iman, 20 rakaat akan jadi rakaat yang ringan. Subhanallah. Ini bersamaan dengan hadis Nabi SAW. Apabila kamu solat penuh dengan tauhid dan keyakinan, wa bainal masyriqi wal ma'rib, daripada masyrik hingga ma'rib, malaikat akan bersolat bersama kamu. Bila malaikat solat, tidak ada gangguan nafs, tidak ada gangguan amarah, tidak ada gangguan lawamah, mulhimah yang timbul di dalam hati di dalam solat. Syaitan tak ada bulan ni. Tapi kenapa kita rasa berat sampai masjid-masjid meringankan solat pada 20 hingga ke 8. Sebenarnya mereka bukan meringankan, memberatkan. 8 rakaat pun dengan juzu yang panjang-panjang, rasa berat. Kenapa rasa berat? Itu adalah tanda tarawih kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis dengan Quran, kita boleh buktikan melalui hadis dengan Quran. Itu sebab bila kita solat tarawih rasa berat, berat adalah tanda solat kita yang dibawa naik daripada langit pertama pergi ke langit 7, dilontar ke atas muka kita, dan Allah tidak terima. Allahu Akbar. Tetapi apabila kita solat dengan iman wa ihtisaban, dengan yakin dan tauhid, solat kita rasa ringan. Kenapa ringan? Solat kita dibawa naik ke sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah ini benar atau tidak? Cuba kita perhati nanti 20 rakaat. Siapa nak solat 4 pun boleh, 8 pun boleh, 20 pun boleh. Tidak ada paksaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab memaksa diri bersolat itu bukannya muhabbah, itu bukannya isyq, itu bukannya yakin, itu bukannya tauhid, itu bukannya ihsan, takwa atau iman di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Semoga Allah mengisi lagi iman, takwa dan ihsan di dalam diri kita, agar kita taat tanpa kita solat tarawih di bulan ini dengan musuh. Kita lupa, kita ingat syaitan sahaja seorang musuh. Kita ada satu musuh yang paling derhaka kepada Allah, iaitu nafs. Bukan nafsu, bukan syahwat, nafs. Nafs iaitu amarah, lawamah, mulhimah, yang memberatkan kita. Dan saya cabar satu Kuala Lumpur ini, siapa boleh solat tanpa dia tidak berbisik-bisik dengan musuh Allah Subhanahu Wa Taala? Sebab dalam diri kita ni ada 3 musuh. Satu musuh amarah, lawamah, mulhimah. Kerja dia mengeluarkan semua surat-surat kabar lama yang pernah kita, daripada hari kita sedar, daripada kecil lagi, daripada bangku sekolah, semua dibawa keluar. Semua satu persatu surat kabar lama keluar. Dalam solat pula tu, kita berhadapan Allah, kita dengar nafs kita ni. Padahal Allah kata, isikanlah solat kamu dengan zikrullah. Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'buduni, aqimis salata li zikri. Makna kalau solat kita tidak ada zikrullah di dalam diri kita, makna solat itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan soalan ini tidak dipertekankan sebab mereka tidak tahu hakikatnya solatul khusyuk. Mereka tidak tahu hakikatnya solat itu apa. Solat di dalam erti kata bahasa Arab, solat ittisal, satu connection, satu penyambungan, satu talian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan talian itu datangnya daripada zikrullah. Dan kita tidak faham apa yang dimaksudkan zikrullah. Kita ingat sebut tu Allah, Allah, subhanallah, itu bukan ingatan, itu bukan zikrullah, itu sebutan. Sebutan membawa kita kepada ingatan. Engkau tahu tak Eiffel Tower France, Pisa Leaning Tower dekat Itali, Rome.
ingat. Dia teringat, ya saya pernah nampak. Sebutan, itu sebutan, bukan ingatan. Jadi hakikat zikir pun kita tidak mengerti. Hakikat mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala pun kita belum diajar atau kita belajar. Masih lagi kita jahil dalam keadaan kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wahai saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita buka mata. Selama mana kita nak hidup sebagai orang Muslim sahaja, bukan sebagai orang yang beriman. Sedangkan Allah janji, aku tidak peduli orang Islam. Kalau kita kata kita seorang Islam yang baik, tidak ada orang boleh lawan syaitan. Sebab dia beribadah kepada Allah 700,000 tahun. Tauhid, dia tidak mau sujud kepada makhluk. Kita bersujud. Di dalam waktu kita sujud kepada Allah, hati kita pergi sujud dekat duit. Hati kita bersujud kepada harta, bisnes, Tan Sri, Dato', orang kaya, menteri, raja, semua roh kita pergi bersujud. Adakah ini sujud kepada Allah? Sedangkan Allah kata, aku tahu, Allahu ya'lamu ma taktumun, aku tahu apa yang kamu sembunyikan di dalam diri kamu, di antara aku dengan kamu di waktu solat. Itu sebab Allah Subhanahu wa ta'ala kata, kamu bukan sembah aku, kamu sembah syaitan. Alamma qada ilaikum ya bani Adam an la ta'budu syaitana innahu lakum aduwwum mubin. Selama mana kamu tidak berhenti menyembah syaitan, wa ani a'buduni hadha siratum mustaqim. Benar atau tidak, lihat Fatihah kita. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Aku hanya menyembahmu sahaja ya Allah. Hanya mu, artinya saya tidak menyembah yang lain ni. Ikrar kita palsu. Kata-kata kita palsu, pendusta, pembohongan. Sebab kita masih menyembah di dalam diri kita. Okey, kalau dia kata aku tidak sembah syaitan, Allah kata afara'aita man ittahada ilahahu hawahu. Tiga kamu tengok mereka tu menyembah diri mereka sendiri. Mereka suka dilihat, mereka solat, mereka beriman, mereka bertakwa, menyembah diri. Tak cukup itu, surah Al-Kahfi Allah Subhanahu wa ta'ala pentingkan tentang ibadah. Allah kata, lihat hamba-hambaku yang ingkar kepada ayat ni, mereka menyembah hamba-hambaku. Allahu Akbar. Kita menyembah orang di dalam solat, patung-patung yang hidup di dalam hati kita ni. Sedar atau tidak sedar, lihat surah Al-Kahfi 103. Allah kata, lihat hamba-hambaku ini yang solat di hadapan aku, tetapi mereka menyembah hamba-hambaku yang aku beri nyawa, nafas dan segalanya kepada mereka. Allahu Akbar. Jadi pelajarilah ilmu solatul khusyuk. Kami menyampaikan ilmu solatul khusyuk sejak 3 tahun lepas. Dalam solat ini ada 700 hikmah. Allahu Akbar. Bukan 7 hikmah, 700 hikmah yang dipetik daripada hidupnya para nabi, rasul, awliya Allah, da'i Allah, ahli kalimah la ilaha illallah, ahlul yakin, ulul absar, ulul hik, ulul albab. Dipetik dan dipraktikkan. Satu sesi, kalau kamu dapat hadir, kamu akan rasa ketenangan dan kekhusyukan, kesujukan dalam solat. Subhanallah. Ini berarti hikmah-hikmah ini berkesan di dalam hati dengan jiwa kita sampai membawa kepada khusyuk. Tuan rumah kita sendiri sini pernah datang attend satu saja majlis. Dalam satu majlis itu dia praktikkan di dalam solat. Dia rasa subhanallah, hikmah salamun qaulan min rabbir rahim. Kami pernah dengar alim ulama membaca sampai 100 kali dalam solat, tapi tidak ada getaran jiwa, tidak ada khusyuk di dalam kalbu. Tuan punya rumah ni sekali saja, subhanallah, dia rasa goosebump, dia rasa taksyairu juludum. Allah ada mention, kulit-kulit mereka akan bergeletar, kulit mereka akan bergeletar, hati mereka akan rasa kelazatan di dalam solat. Subhanallah. Jadi belajarlah hikmah, sebab setiap penggerakan ni ada hikmah. Bila kita dapat tumpukan kepada hikmah di dalam solat ini, kita akan rasa khusyuk di dalam solat. Dan saya cabar, kalau siapa yang baik
dalam solat mereka. Mereka boleh tutup radio station di dalam hati ini yang berbisik-bisik 24 jam. Ini suara derhaka, kata Allah. Sebab dia tidak pernah mengajak kamu kepada kebaikan, kepada ketaatan. Yang 8, yang 20 dijadikan 8, 8 dijadikan 4, 4 dijadikan 2, 2 dijadikan 0. Ini dia kederhakaan dia tunjuk. Waktu solat pagi nak bangun, dia lewat-lewatkan sampai terbiar, subuh pun lari. Ini adalah suara kederhakaan, kezaliman yang datang daripada diri sendiri. Itu sebab Allah kata, kamu kenal, kamu berjihad. Jihad artinya bukan pergi bertempur di padang perang. Ini jihad kepada musuh yang utama, iaitu nafs kamu, yang menderhakakan di antara kamu dengan aku. Ini sabda Nabi SAW, a'da'ika an-nafsu baina jambika. Kamu tahu tak, ada satu musuh yang amat ketat kemusuhannya kepada kamu dengan Allah. Itulah amarah lawamah mulhimah. Selagi kita tidak belajar musuh yang ada di dalam diri kita ni, solat kita tidak akan khusyuk. Kita tidak akan rasa ketenangan di dalam solat. Kita tidak akan rasa kemanisan di dalam solat. Alhamdulillah, pada hari ini ada beberapa mukminat yang ingin mengambil zikir nafas. InsyaAllah lepas tarawih nanti kita akan jelaskan tentang zikir nafas. Dari mana munculnya lafaz ini, zikir nafas. Wa zukur rabbaka fi nafsika. Zikir nafs ada, tapi di bahasa Malaysia diartikan dengan nafas. Quran ada. InsyaAllah selepas tarawih nanti, sebelum kita talqinkan zikir nafas kepada puan-puan kita, InsyaAllah agar mereka dapat lebih lanjut keterangan apa yang Allah maksudkan zikir ini. Mengingati Allah di dalam. Wali zikrullahi akbar. Dalam segala ibadat, ibadat yang paling agung adalah mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingatan Allah tidak boleh putus, walaupun ditandas, walaupun tidur, walaupun apa juga keadaan kamu, tidak boleh putus. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Tak boleh putus, Allah kata, dalam masa kamu berdiri, duduk dan baring, kamu kena berzikir. Ingati Allah, bukan sebutan. Bukan sebutan. Ingati Allah di dalam diri kamu 24 jam. Kenapa? Kalau kamu tidak mengingati Allah 24 jam, istahwadha alaihimus syaitan. Syaitan akan menyesatkan kamu. Fa'ansahum zikrullah. Dia akan melupakan kamu daripada mengingati Allah. Apabila dia melupakan kamu dari mengingati Allah, ulaika hizbus syaitan. Mereka itu adalah golongan-golongan daripada syaitan. Ala inna hizbus syaitani umul khasirun. Sesungguhnya golongan orang syaitan ini amat rugi di dunia dan akhirat. Jadi kena faham apa maksud dia mengingati Allah. Kita kena faham hikmah. Al-Quran itu bukan terjemah. Terjemah itu adalah akal fikiran kalam manusia, bukan kalam Allah. Tafsir itu bukan ilmu Allah. Tafsir itu adalah by-product of the human mind. Pengeluaran daripada human punya analisis. Asbabun nuzul tidak ada kaitan dengan Allah. Bila diturunkan, waktu diturunkan, al-ehwal yang berkaitan kepada turunnya ayat itu. Yang wajib kita belajar adalah maksud Quran. Apa yang Allah maksudkan dengan ayat itu? Apa yang Allah makna daripada ayat itu? Apa ilmu di bawah satu ayat Al-Quran? Apa ilmu dia? Apa hikmah dia? Apa hakikat dia? Ini yang kita wajib belajar. Bila kita belajar ni, baru jadi satu talian di antara kita dengan Allah melalui kepahaman Al-Quran. Baru kita faham, subhanallah, ini artinya ya Quran ini. Sebab Allah kata, Taha ma anzalna alaika Qur'ana litashqa. Aku tidak turunkan Quran ini untuk menyusahkan kamu. Aku mau kamu guna Quran ini untuk menjadi satu kejayaan di dunia, di kubur dan akhirat.
Aku mau kamu gunakan Quran ini sebagai maha sakti, sebab dia kalam aku. Aku mau kamu gunakan Quran ini syifa'un lis-sudur. Nunazzilu Qur'anu ma huwa syifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Tapi sekarang hari ini kita tidak ada talian. Ramai belajar Quran tapi tidak bagi manfaat, sebab mereka tidak ada talian di antara Quran dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala amalan mereka rugi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sedikit sebanyak kepada iman. Apa dia iman? Iman bukan dengan kata-kata mulut, aku beriman. Satu hari satu sahabat datang membawa sahabatnya yang lain, kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Huwa mu'min ya Rasulullah." La, huwa muslim. Sekali lagi dia kata, "Ya Rasulullah, huwa mu'min." La, huwa muslim, la mu'min. Ketiga kali dia kata, "Ya Rasulullah, dia ni mukmin." Sahabat berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Tidak, dia bukan mukmin. Dia muslim." Allahu akbar. Makna pasti lepas tu dia tanya, "Ya Rasulullah, macam mana saya nak jadi mukmin?" Kita kena belajar macam mana nak jadi mukmin. Solat bukan mukmin, zakat bukan mukmin, puasa bukan mukmin, haji bukan mukmin, semua rukun Islam. Macam mana nak saya jadi mukmin? Kalau kita hirau, kalau kita risau, kalau kita betul-betul hendak jadi mukmin, belajarlah. Kalau tidak, la ikra'a fiddin. Tidak ada paksaan. Allah dalam agama pun Allah kata jangan paksa manusia, apalagi soal iman. Tak ada paksaan soal iman. Satu hari Nabi SAW memanggil Umarul Khattab, "Ya Ibnu Khattab." Bila Nabi memanggil bukan dengan nama tetapi dengan keturunan, "Ya Ibnu Khattab, fanadi finnas, fanadi finnas, idhab fanadi finnas, la yadkhulul jannata illa al-mu'minun." Bagi tahu kat sahabat-sahabat tu semua tu tidak akan masuk ke dalam syurga kecuali orang yang mukmin. Mana Allah janji syurga hanya kepada orang mukmin. Itu sebab di masjid-masjid kata orang Islam ni wajib dia masuk neraka dulu. Tapi bukan soalan tu. Sekarang ni kita nak jadi mukmin. Nak jadi mukmin senang, nak jadi muslim susah. Nak sembahyang pun susah, puasa pun berat, nak keluar zakat 2.5% pun tak boleh. 20% dia pergi holiday dengan duit dia, dia mampu. Tapi 2.5% untuk Allah, dia berat. Dia tengok Islam berat. Islam berat. Solat berat. Daripada pukul 1 Zuhur sampai pukul 5 baru dia nak solat Zuhur. Berat. Puasa berat. Zakat lagi-lagi berat. Haji lagi-lagi berat. Pergi lihat berapa ramai. Pergi umrah boleh, pergi haji tak mau. Sebab kena spend 40 hari. Subhanallah, Islam berat kalau tidak ada iman. Iman berat kalau tidak ada takwa. Takwa iman berat kalau tak ada ihsan. Iman, takwa, ihsan berat kalau tidak ada tauhid. Iman, takwa, ihsan, tauhid berat kalau tidak ada keikhlasan. Jadi kena tahu macam mana saya nak belajar ilmu keikhlasan. Allah kata pergi cari la ilaha illallah. Ikhlas ada di dalam kalimah ikhlas, iaitu kalimah la ilaha illallah. Iman ada di dalam ilmu kalimah la ilaha illallah. Ihsan ada di dalam ilmu kalimah la ilaha illallah. Ini ilmu yang dipanggil ilmu lautan. Siapa pernah belajar? Siapa pernah diajar? Siapa pernah teringat, terlintas saya mau mati sebagai orang mukmin? Tak ada. Cukup dengan mukmin, Islam. Kamu tahu tak siapa orang Islam ini? Allah kata, "Innal munafiqina yuhadi'una Allah wa huwa hadi'uhum." Kamu tahu tak siapa munafik ini? Mereka lah orang Islam, bukan kita. Sahabat Nabi dituduh munafik oleh Allah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam hanya kerana mereka tidak mau beriman. Umarul Faruq, Abu Bakar Siddiq panggil, "Mari beriman, belajar la ilaha illallah." Saya tak ada masa, saya ada bisnes, saya ada unta, saya ada korma, saya nak pergi Syam, saya nak pergi Makkah, Madinah berniaga. Tak ada masa nak beriman, berilmu iman. Saya cukup muslim, sembahyang, puasa, zakat, haji.
Allah kata innal munafiqina yuhadi'una Allah wa huwa hadi'uhum. Sesungguhnya orang Muslim ini adalah orang munafik kerana mereka tidak mau jadi orang yang beriman. Yuhadi'una Allah, mereka menipu Allah. Sesungguhnya Allah menipu mereka. Surah Al-Nisa ayat 142, tolong rujuk. Ini dalam Quran. Kita ingat munafik ni orang kafir. Tidak, sahabat ini munafik. Sahabat mana yang tidak mau belajar menjadi beriman? Sahabat dituduh, bukan kita. Kita lagi jauh. Allahu Akbar. Innal munafiqina la yuhadi'una Allah. Mereka menipu Allah. Macam mana kita menipu Allah? You baca ayat yang kedua tu. Wa iza kamu ila salati kamu kusala. Apabila mereka solat, mereka rasa berat, rasa malas, sebab mereka menipu Allah. Apa penipuan dia? Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapi dalam hati, kereta aku besar, duit aku besar, perniagaan aku besar, makan aku besar, lunch, dinner dengan menteri, dengan dia, dengan itu lagi besar. Allah tidak besar. Ini Allah kata mereka menipu aku. Yuhadi'un Allah. Aku bagi orang 4 minit saja solat, 3 minit saja solat maghrib, 2 minit saja solat subuh. Tapi dalam hati mereka menipu aku. Yuhadi'un Allah wa huwa hadi'uhum. Di akhirat nanti aku akan tipu mereka. Semua amalan mereka akan jatuh sebagai debu. Wa qadimna illa ma amilu min amalin wa ja'alnahu haba'an mansura. Segala amalan yang mereka nampak begitu tinggi, apabila Allah buka hakikatnya, semua di dalam nifak. Semua di dalam nifak. Itu sebab kita baca hanifan musliman. Hanifan artinya aku lurus dengan kata-kata, dengan kalbu aku. Hanifan musliman, menyerah hati aku, kalbu aku, roh aku kepadamu ya Allah, tanpa ada siapa pun di dalam kalbu aku, tanpa ada harta, tanpa ada bisnes, tanpa ada duit, tanpa ada apa. Aku hanya berdiri denganmu, hanya keranamu, dengan ingatanmu ya Allah. Jadi kita tengok, pandang orang Islam punya solat dengan solat orang mukmin. Jadi kalau kita tak mau beriman, kita kata tak mau, saya tak mau beriman. Saya sudah dengar ini panggilan bagus, tapi saya tak ada masa nak beriman. Saya cukup dengan Islam. Habis. Allah kata wa man yakfuru bi ayatillah. Apabila kamu mengkufuri ayat aku, bila dipanggil kepada iman, fa inna Allah syari'ul hisab. Allah telah membuat satu perhitungan ke atas iman kamu. Allah dah cop, habis. Hati itu telah ditutup. Hatamallahu ala qalbihi. Allah telah tutup hati itu sebab dia tak mau beriman. Tapi kalau kita kata saya mau belajar iman ni, walaupun di mana, agar saya rasa kemanisan dan kelazatan iman, Allah akan bukakan hati kita. Tidak perlu belajar dengan kami. Pergi cari mana ada ulama alim. Tapi ulama alim tidak boleh mengajar iman. Kena rujuk Quran. Allah kata ini orang-orang yang boleh mengajar iman, ini orang-orang dia. Ini ayat ni, surah ni, huruf ni, perkataan ni jelas. Kita compare, betulkah mereka ni boleh ajar iman atau tidak? Kalau mereka tidak ajar, buang, pergi cari yang lain. Mungkin kamu tidak suka cara kami, kepiak kami, sunnah Nabi SAW ni. Serban sunnah, tapi benci kepada sunnah. Ramai orang benci kepada sunnah Nabi. Kalau dia pakai serban, dia benci. Kalau dia pakai kepiah lain sikit, subhanallah, ini adalah sunnah Nabi SAW. Walaupun tidak tajam, tapi Nabi punya ada sedikit bulat dia. Jadi belajarlah iman. Dan tidak ada paksaan. Allah kata jangan paksa siapa pun beriman. Islam pun jangan dipaksa, apalagi soal iman. So iman mustahak. Kalau tak ada iman, di akhirat nanti orang Islam dikumpulkan belakang orang kafir. Tidak percaya, buka buku Pedoman Tauhid Imam Ghazali. Saya tidak petik Imam Syafi'i, sebab Imam Syafi'i, Hambali, Maliki, Wahabi tak mau terima. Imam Ghazali mereka terima. Falsafah Islam, kajian dia kata orang Islam yang mati tanpa beriman, yang mati tanpa mempelajari rukun Islam pertama, iaitu kalimah la ilaha illallah, mereka akan mati di dunia ini, dikubur di dalam perkuburan Islam, tapi di akhirat Allah akan
bangkitkan mereka bersama orang kafir. Banyak ayat-ayat Quran, tak cukup masa kita ringkaskan. Jadi kami telah menyampaikan, wa ma alaina illal balaghul mubin. Allah Maha bersaksi. Nabi SAW bersaksi, inna arsalnaka syahidan, kami tidak utusmu kecuali menyaksi segala perbuatan umatmu ya Rasulullah. Makna Nabi menyaksi keadaan sekarang ini. Syahidan, syahidan, Nabi menyaksi. Allahu Akbar. Rasulullah menyaksi, Allah menyaksi, bukan jasad, roh mereka menyaksi. Ini dinukilkan dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari Nabi datang, wahai sahabatku, hidup dan mati aku adalah baik untuk kamu. Sahabat menangis, kami tahu hidup adalah baik untuk kami ya Rasulullah, tetapi bagaimana kepergianmu akan jadi baik? Wahai sahabat-sahabatku, setiap amalan umatku akan dihadirkan di hadapan aku di dalam makam Raudah, dan aku akan lihat jika amalan itu baik, dipenuh dengan iman, dengan tauhid, aku syukur kepada Allah. Tetapi kalau amalannya buruk, aku akan minta ampun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kerja Nabi, tugas Nabi tidak habis. Roh Nabi sedang berfungsi. Quran, inna arsalnaka syahidan. Surah Al-Fatah ayat 9, inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah wa sirajan munirah. Subhanallah. Jadi berimanlah. Kami menyeru kepada iman. Beriman kepada Allah. Orang Islam tidak ada iman. Orang Islam hanya percaya kepada kalimah Allah. Dia tidak percaya kepada Allah. Wallahi, demi Allah, ini benar atau tidak, attend majlis ilmu iman kami. Sekarang ni kami duduk giat mempromosi solatul khusyuk. Tapi kalau ada orang berminat ilmu iman, apa dia kemanisan dan kelazatan iman, kami sanggup. Semua kursus kami percuma, sebab orang ni malas nak bayar. Kalau kursus transformasi minda dibuat oleh kafir, Nasrani, musyrik, orang sanggup bayar 1,500. Oil and gas punya conference 5,000, 6,000, 3,000 US orang sanggup bayar. Perkara ini tidak akan berguna kepada mereka. Pagi-pagi duduk dalam kelas, petang sudah mati, bawa pergi ke kubur. 5,000 hangus. Kursus pun belum habis. Allahu Akbar. Manusia ini ke dalam kejahilan, ditipu oleh musuh dia di dalam diri dia, syaitan dengan nafs, sehingga dia tidak sedar. Kata Nabi, an-nasu na'imun, manusia ini tidur. Apabila dia mati, baru dia sedar, subhanallah, apa pun yang ada di atas tadi tiada di dalam diri aku. Dan wajib kita ketahui, Allah hanya menerima amal soleh. Jangan tertipu di surau-surau atau masjid. Saya bercakap ni di masjid juga, di surau juga, di YouTube juga. Jangan tertipu amal-amal. Amal soleh, Allah mahu amalan yang soleh. Amal soleh bukan daripada Muslim. Orang Muslim tidak boleh buat amal soleh. Kereta Proton, kilang Proton tak boleh keluar Toyota, dia keluar Proton sahaja. Mukmin tidak boleh keluar amal soleh, dia hanya keluar Mercedes-Benz Mercedes saja. Solihin, asyuhada'i wasiddiqin, solihin sahaja keluarkan amal soleh. Sekarang ni macam mana saya nak jadi solihin? Soalan yang mustahil. Soalan hidup mati jika amalan kita hendak diterima. Jadi dalam masa singkat ni, berapa banyak ilmu kita boleh sampaikan. Ada minat, carilah. Kalau tidak minat, Allah pun tidak berminat dengan tuan-tuan. Kita akan menyesal bila umat Islam dibangkit dalam keadaan hina bogel. 50,000 tahun, wallahi, tidak percaya. Tanya Allah, mimpikan saya pada hari ini. Kalau tidak, saya tak mau percaya kepadamu ya Allah. Saya tak mau percaya. Mimpikan, saya nak lihat manusia seperti saya akan dibangunkan dalam keadaan bogel dan hina, kecuali orang mukmin dan solihin. Wa yalbisuna sundusin wa istabrakin, mereka akan dipakaikan. Bukan sahaja itu, allazina yatawaffawna almalaikata tayyibina yaquluna salaman salama, daripada kubur sampai ke padang mahsyar, malaikat mendorong mereka salaman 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 salama kepada yang mukmin, bukan yang muslim.
Orang Muslim dunia ini Allah tidak akan tolong mereka. Allah lebih baik mereka dimusnahkan, dibom, dimatikan di Palestin, di Syria. Allah tidak mau tolong orang Muslim. Wallahi Allah tidak mau. Allah mau tolong orang beriman sahaja. Ini benar, ini Quran. Illal ladzina amanu wa amilus solihat innal insana lafi khusr. Seluruh manusia di dalam kerugian kecuali orang beriman. Orang iman tidak ada rugi. Jadi carilah iman. Carilah iman. You akan selamat dunia akhirat. You tak akan rugi dunia akhirat. Iman, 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 iman. Bukan kata saya kata Muslim ni, saya menuduh orang Muslim. Tidak. Allah kata wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Aku hanya membantu orang yang mukmin. Macam mana dia jadi mukmin? Tanya soalan ini kepada diri sendiri. Adakah saya sudah jadi mukmin? Adakah saya rasa kelazatan iman? You rasa keberatan Islam. You rasa keseronokan Islam, bukan kelazatan iman. Subhanallah. Kelazatan iman you tak boleh duduk diam. You mau bagi orang rasa iman you. Macam multi level marketing, you buat duit dapat 10,000, you promosi seperti you nak dapat 1 juta sebab you dah rasa duit. Jadi orang mukmin ini bila dia dah rasa iman, dia tak boleh duduk diam. Allazina amanu wa amilus solihati. Mereka itu beriman dan beramal soleh, wa tawasau bil haq. Mereka akan menyebarkan tentang iman. Hak yang paling benar adalah tentang Allah, tentang iman kepada Allah. Bila you dah rasa iman, you tak boleh duduk diam. You akan menyebarkan iman tiap-tiap hari, malam-malam. Dan orang tak akan ikut you. Watawasau bis sabar. Kamu bersabar ya. Sabar ya. Allah kata kamu wajib. Kalau tidak ada 4 sifat ini dalam seorang mukmin, dia rugi. Dia sudah jadi mukmin, dia rugi. Dia jadi Islam, dia rugi. Tapi dia jadi mukmin, dia tidak rugi. Tapi masih rugi kalau dia tidak buat amalus soleh. Dia masih lagi rugi. Dia jadi mukmin, dia buat amal soleh, tapi tidak buat watawasau bil haq, tidak menyampaikan tentang kebenaran. Masih rugi. Allah kata masih lagi rugi. Dia tidak bersabar. Dia tidak sabar. Macam mana Nabi susah menyampaikan iman, orang tidak mau terima. Tak percaya kami pergi masjid 1,200, 2,000 orang attend kita punya talk. Tak ada 5 orang yang datang depan tanya, macam mana saya nak beriman ya? Tak ada. Wallahi demi Allah, tanya jemaah-jemaah yang hidup ini. Mereka ni bersaksi, orang Islam tidak mau beriman. Wallahi, Allah benar. Allah maha benar. Allah maha benar. Rasulullah maha benar. Rasulullah maha benar. Benar dan benar. Orang Islam tidak mau beriman. Tidak mau beriman. Mereka cukup dengan Islam. Dan inilah kepura-puraan yang Nabi panggil, Allah gelar sebagai sifat munafikun. Surah Al-Baqarah ayat 8. Nabi harap kita mengambil iktibar di bulan Ramadan ini. Puasa ini tidak akan bermanfaat kalau tidak diisi dengan iman. Kalau tidak diisi dengan iman wa ihtisaban. Berapa Ramadan telah berlalu, hidup kita makin hampir kepada kubur. Dunia akan kiamat. Ini benar. Sains sudah kata sekarang dunia ini akan kiamat. Tidak akan lama lagi. Saya ambil iktibar. Hiduplah, jadi kaya. Jangan lupa Allah. Jadi menteri, jadi raja macam Sulaiman, Nabi Sulaiman alaihi salam. Tapi kenapa you tak mau beriman? Kenapa wahai saudaraku di dalam YouTube, kenapa kamu lari daripada iman? Kenapa kamu lari daripada mengenal Allah Subhanahu wa taala? Ambillah langkah yang bijak. Saya mau kaya tapi saya tidak mau lupa Allah. Saya mau jadi menteri tapi saya tidak mau tinggalkan Allah. Saya mau Allah sebab setiap nafas ini datang dan turun daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya tidak mau ketinggalan Allah sebab nyawa ni dia punya. Kalau saya ada 1,000 juta kilogram emas tapi tak ada nyawa, tak ada nafas, tidak ada guna di sisiku. Tak ada guna. You raja, you menteri, you akan ditanam di dalam kubur. Isteri you akan kahwin lepas iddahnya. Suami akan cari 4 bini dia pasang. Tak ada nilai. Hanya engkau bernilai apabila engkau beriman dan jadi orang yang solihin di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Amin ya rabbal alamin. Semoga Allah ampunkan saya, rahmati tuan-tuan. Carilah iman dan iman. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.